daripada konsep ataupun model made in Malaysia kepada model made by Malaysia. Burung kedidi hinggap di atas tanduk rusa. Nama Malaysia terus berdiri didukung para usahawan bangsa. Seperti anda semua. Dalam masa tempoh 60 hari ini, the last 60 days, berlaku 3 kejadian ataupun peristiwa yang saya kira cukup bersejarah. And I'm not referring to the DAP Congress yesterday. Satu adalah pada 12 hari bulan Jun 2 bulan lalu lebih kurang, di Amerika berlaku IPO yang paling besar dalam sejarah. It's the largest IPO in history. SpaceX. Dan market cap around the time of listing was about 1 trillion USD. And I was observing for the first few weeks, it went up to 3 trillion USD. Naik sampai 3 trillion. Saya tak ada masa nak check on the way here. I'm not sure how much is the share now. I went down and then. What are they selling? Apa yang mereka jual? Produk. Satu impian, a dream that nobody can even be certain will be possible. Itulah sebab PE ratio-nya, kalau tengok dia memang tak senarai, because you don't know how many years it will take you to fulfill this dream, to go to Mars, untuk menduduki, mendiami planet Mare. Apa yang mereka tawarkan, satu is a dream. Nombor 2, pasaran dia bukan pasaran Amerika Syarikat, Amerika Utara, North America. It's not domestic, it's not regional, it's not even international. Pasaran yang ditawarkan adalah berskala planetary. That's one. Second incident, 16 hari bulan Julai, about a month ago, sebuah syarikat AI China. I'm not sure because I see some. Oh, you just baru bagi speech saya. I see some foreigners here. Do you cakap bahasa Melayu ke? Sama. Oh, dia sedar bahawa saya sedang merujuk kepada beliau. Okay, thank you. I think he deserve a round of applause. National language. So you want me to read the script? You want me to continue my speech? Okay. Sekejap. So dalam speech itu selalu kalau SME Corp tulis, dia kena puji SME Corp. Puji later lah. Sebuah syarikat AI di China telah mengejutkan dunia dengan mengeluarkan model AI yang dipanggil Kimi K3. Apa yang unik tentang model ini? First, model ini adalah open source, so it's free. Right? You have your ChatGPT, you have your Gemini, you have your Claude. You know you have to pay beyond certain level of services, kan? Ini adalah percuma, open source. Satu. Keduanya, walaupun ini open source, keupayaan Kimi K3 ini adalah setara dengan sistem-sistem proprietary di dunia barat. Okay? Saya bagi contoh. Parameters yang merujuk kepada keupayaan sistem AI ini 2.8 trilion, 2.8 trilion parameters. Right. Berbanding dengan model paling dekat China, DeepSeek. Yang ni China juga, Kimi K3. DeepSeek is about half, 1.6 trillion. Gemini 1 hingga 2 trilion parameters. ChatGPT 5.0 2 hingga 5 trilion. Maksudnya satu sistem yang diberikan secara percuma oleh China dapat menandingi ataupun menyaingi sistem berbayar oleh syarikat-syarikat AI besar dunia.
khususnya dari Amerika Syarikat. Dan yang lebih hebat lagi, penggunaan tenaga adalah lebih kurang 40% hingga 60% daripada apa yang diperlukan untuk untuk mengoperasikan sistem AI, ChatGPT, Claude dan sebagainya. So higher efficiency, lower cost. Dan syarikat tersebut namanya cukup sesuai, namanya Moonshot AI. Moonshot AI ini mengingatkan kita kepada zaman 60-an, 60s. You have the Sputnik moment when Russia, USSR menghantar Sputnik satellite ke angkasa, lalu menyebabkan kekhawatiran di Amerika bahawa pesaing terbesar mereka sudah mendahului mereka. So this is the Sputnik moment of our time. When the Americans realize that their biggest competitor now is going not only fast catching up, but may supersede them in the near future. The Sputnik moment for your AI era. Persaingan yang cukup rancak. Tadi perkembangan teknologi yang cukup rancak. Nombor dua, persaingan yang cukup sengit di antara pemegang tarung, the big players. Bukan saja dari segi ekonomi, dari segi politik, malah dari segi teknologi. That's why I always say today's economic competition is at the intensity of a war. Itu sebabnya dipanggil apa? Perang perdagangan, perang ekonomi, perang tarif. Sebab dia punya kerancakan, kesengitan persaingan dan pertandingan ekonomi itu adalah dalam skala peperangan. Okay? On the audience, 3 benda. Certainty. Semua usahawan tepuk tangan. Jarang-jarang saya dapat tanya soalan, selalunya saya yang kena jawab soalan. So saya during forum I stand up and say, we are living in an age characterized by uncertainty. To ask for certainty is to ask for the wrong thing. To invest in certainty sometimes is a false security, right? And banyak perkara ini di luar kawalan, bukan saja syarikat, majikan, usahawan, pelabur, malah negara, bangsa. So, beyond the control of even a state player. Jangan cakap syarikat. So how do we deal with all this? Right? Inginkan nilai dan bukan harga. It must reflect value instead of price. Because, like it or not, today we do not have any longer an advantage on pricing. Kita tidak ada. Kalau usahawan dan bisnes masih memikirkan model 50 tahun yang lalu, di mana kita kata come to Malaysia because this is cheap. Come to Malaysia because our water, our electricity, our land, our tax, our labor is cheap. If the Malaysians workers do not want to work, never mind. We will pressure the government to bring in foreigners from Bangladesh, from everywhere, and they will be willing to work for cheap. Kalau mentaliti ini masih diteruskan, mungkin kita akan berjaya memaksa menekan orang-orang politikus, orang politik membuat keputusan bahawa lebih ramai lagi foreigners to come and work, so that we lower the cost of doing business. So we can lower our cost, therefore we can sell at a cheaper price. Tetapi model ini kita harus fikirkan sama ada masih lagikah boleh diteruskan in the next 50 years. Saya panggil ini model pasar malam. Kenapa? Sebab persaingan kita bukan saja dengan negara-negara ekonomi besar, talking about China or whatever. Persaingan kita dengan tetangga kita, rantau tetangga kita, our neighborhood. In the sense that I always say, you go to a pasar malam, gerai pertama dia jual RM10. Gerai di tengah jalan tu dia akan jual RM5. Gerai hujung jalan dia tak boleh jual RM5. Dia kena jual
RM3. The competition to the bottom, persaingan ke bawah. Kalau kita masih lagi menganggap harga murah sebagai satu kelebihan kita. Because what you send to the country, they reverse engineer and immediately they can produce something else similar to your technology and then take over your market. Dia kata tak apa, sebab I am always in front because I'm always innovating. Jadi brand Malaysia harus, saya kata, beralih daripada konsep ataupun model made in Malaysia kepada model made by Malaysia. Dia bukan saja dihasilkan, dikelakkan, dibuat di negara kita, tetapi dihasilkan, dikilangkan daripada bakat-bakat Malaysia. It's produced by Malaysian, designed by Malaysians. So I think this is the reflection of a Malaysian brand that can survive this level of global uncertainty. 100 jenama Malaysia yang terbesar, nilainya adalah hampir 60 bilion US dollar. Jadi maksudnya kita bukan hanya jago kampung. Malaysia boleh adalah slogan yang benar-benar mencerminkan keupayaan syarikat-syarikat produk-produk orang Malaysia. So that's what we have achievement. We are not building from zero. Kita tidak membina daripada kosong sifat. Kita sudah berpunya asas foundation yang kuat. What are we? Where are we in all this? Puskop hendak menjadi rakan kongsi kepada anda semua. Antara perkara utama yang saya datang perkara utama yang kita lakukan selepas saya datang ke Puskop 8 bulan yang lalu, this is my 8th month in this ministry, adalah untuk memastikan there is money and resources on the table, supaya kalau ada syarikat yang mungkin menghadapi masalah berikutan dengan krisis-krisis dunia ini, at least there's money on the table to assist you, to keep the light on. But there's also money on the table if you have opportunity for growth, if you are going for expansion, if you want to improve your products, your technology, there is also money on the table. Itulah sebabnya kita kata dalam program Power Up 10,000 kita, sasaran pertama adalah Puskop berniat ataupun berhasrat, berancang untuk menyalurkan sehingga 15 bilion ringgit dalam tahun ini. Dan sukacita saya ingin memaklumkan bahawa dalam tempoh masa 7 bulan pertama, Puskop tidak termasuk lagi peruntukan-peruntukan daripada agensi dan kementerian lain. Hanya di Puskop in the last 7 months, kita telah berjaya menyalur dan meluluskan peruntukan 9 bilion ringgit kepada 250,000 orang usahawan di seluruh negara. 2, 1, letakkan lagi. Terusnya dari YB Menteri. Dengan penuh penghargaan, marilah kita semua. Bold, passionate, and built for growth. Across industries, they strive for something greater to make their brand known, not just locally, but internationally. And one mark unites them all,
the national mark of Malaysian brand, a symbol proudly Malaysian, yet globally distinguished. It carries a promise of uncompromising quality, innovation driven by excellence, and a distinction that sets your brand apart on the shelf and on the world stage. This mark signifies that the product is at the highest standards, not only in how it's made, but in how it performs, delivers, and endures. It is a seal of excellence, trusted by consumers, recognized everywhere, and respected every time. Whether your brand is already established or has been in the industry for years, this mark adds even greater strength to your story. It builds visibility at home and credibility across borders, because distinction isn't claimed, it's earned. And that distinction is what sets you apart. Buyers around the world trust this mark, not just as a logo, but as a symbol of recognized quality.